Dalam banyak-banyak nikmat yang Allah berikan pada kita, ada dua nikmat yang biasa kita lupa untuk bersyukur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat kesihatan, keimanan dan kelapangan masa yang Allah telah berikan kepada kita semua. Sama ada kita sedar ataupun tidak, kita syukur ataupun tidak, tapi selama ini semenjak kita kecil sehingga kita dewasa pada hari ini, telah banyak sangat nikmat yang Allah telah berikan kepada kita semua. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Dan sekiranya kamu menghitung nikmat yang Allah berikan kepada kamu, maka sesekali pun tidak akan terkira nikmat yang Allah berikan kepada kamu. Makanan kita, minuman kita, pakaian yang kita ada, kerja kita seadanya yang kita ada pada masa ini, kadang-kala kita anggap ini semua sebagai hak kita. Memang patut pun kita ada perkara-perkara asas ini, dan kadang-kala kita lupa untuk bersyukur atas nikmat ini yang Allah telah berikan kepada kita semua. Sedangkan kita anggap mungkin perkara-perkara ataupun nikmat yang besar. Kita harapkan harta yang banyak, kita harapkan rumah yang mewah, yang besar, kita harapkan dapat pangkat yang tinggi, dan apabila kita dapat perkara ini, baru kita rasa ini adalah perkara yang patut kita rasa bersyukur terhadap Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan dalam satu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Man lam yashkuril qalil lam yashkuril kathir." Mereka yang tidak bersyukur atas perkara-perkara nikmat yang kecil, maka tentu sekali mereka tidak akan bersyukur atas nikmat-nikmat yang besar. Kalau perkara-perkara seharian kita yang kita anggap sebagai perkara remeh, perkara yang memang patut kita dapat dan kita kadang lupa untuk rasa bersyukur, kadang kita tak bersyukur atas perkara ini, maka percayalah, apabila kita dapat nikmat yang besar pun, kita tidak akan bersyukur atas pemberian yang Allah telah berikan kepada kita semua. Dan dalam banyak-banyak nikmat yang Allah berikan kepada kita, ada dua nikmat yang selalu kita lupa untuk bersyukur terhadapnya. Dalam satu hadis riwayat Al-Imam Bukhari rahimahullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ni'matan, ada dua nikmat, maghbunun fihi ma kathirun minan nas," yang mana ramai manusia yang lalai terhadapnya, iaitu as-sihhatu wal faragh, nikmat kesihatan dan nikmat waktu dan masa lapang. Kesihatan kita, kadang kita tak terfikir pun untuk bersyukur atas kesihatan yang Allah berikan kepada kita, sebab kita anggap ini sebagai perkara yang biasa, dan memang kebanyakan masa memang kita berada dalam keadaan sihat. Cuma apabila sesekali kita jatuh sakit, mungkin kita demam, selsema, kita lemah, tak boleh bangun dan sebagainya, baru kita berdoa, minta diberikan kesihatan, minta sembuh daripada sakit kita. Baru kita mula rasa bersyukur dan kita hargai kesihatan yang kita ada sebelum ini. Sekarang ini kita ada pada waktu di mana tersibat dan menular wabak dan penyakit, baru kita rasa gerun dan kita rasa risau apabila ingin keluar, ingin berjalan-jalan, ingin naik transport dan sebagainya. Kita lihat masjid-masjid tutup, baru kita rasa resah dan sebagainya. Pada waktu ini, apabila nikmat kesihatan, keamanan ditarik balik, baru kita rasa bersyukur dan kita mula menilai dan kita hargai nikmat kesihatan yang Allah berikan sebelum ini. Sedangkan sebelum ini mungkin kita tidak pernah terfikir pun dan kita tidak pernah bersyukur atas nikmat-nikmat ini yang Allah berikan kepada kita semua. Sebagai contoh, orang yang sihat mungkin tidak akan dapat hargai nikmat kesihatan yang membolehkan dia untuk melakukan solat dengan cara yang sempurna. Dia dapat berdiri, dapat rukuk, dapat sujud, dapat duduk dan sebagainya. Berbeza berbanding dengan orang yang sakit, ditarik nikmat kesihatan daripada mereka dalam keadaan uzur dan sebagainya. Mungkin mereka tak dapat solat berdiri, tak dapat duduk di bawah, tak dapat tundukkan dahi mereka untuk melakukan sujud terhadap Allah Subhanahu wa taala, maka mereka akan katakan bagaimana mereka hargai dan mereka syukuri dan mereka inginkan kesihatan seperti masa dahulu di mana mereka dapat melakukan solat dalam cara yang sempurna. Begitu juga orang yang sihat mungkin tidak akan syukuri
mungkin tidak akan hargai nikmat deria bau, deria rasa yang Allah telah berikan kepadanya. Orang yang sakit, apabila hidungnya tersumbat, selsema dan sebagainya, mereka tak ada deria bau, tak dapat rasa makanan yang lazat-lazat, baru mereka akan hargai, baru mereka akan rasa bersyukur dapat rasa makanan yang macam-macam yang lazat-lazat apabila mereka sihat sewaktu dahulu. Begitulah nikmat kesihatan. Sebanyak mana pun duit kita, mewah mana pun hidup kita, rumah kita, tapi sekiranya ditarik balik nikmat kesihatan daripada kita, kita tak bebas untuk bergerak, tak bebas untuk melakukan apa sahaja yang kita mahukan. Apabila kita sihat, maka baru kita akan syukuri dan kita hargai nikmat kesihatan yang selama ini Allah berikan kepada kita. Dan yang kedua yang disebutkan dalam hadis tadi, iaitu nikmat masa lapang yang Allah berikan kepada kita. Tentu sekali setiap daripada kita, sama ada murid sekolah ataupun orang dewasa yang sudah bekerja, setiap daripada kita akan lalui masa-masa di mana kita akan terlalu sibuk. Mungkin murid sekolah sibuk dengan peperiksaan, nak ulang kaji, nak menghafal dan sebagainya, maka mereka tak ada masa untuk luangkan, untuk lakukan perkara-perkara yang mereka suka. Begitu juga orang dewasa, kadang kerja rumah pun bertimbun tak terurus, tapi disebabkan kesibukan mereka dengan kerja dan tugas mereka, maka mereka tak dapat lakukan perkara-perkara yang mereka suka, tak dapat bersantai, beriadah, keluar berjalan-jalan dan sebagainya. Dan apabila kita lalui waktu-waktu sibuk inilah, baru kita sibuk nak lakukan macam-macam. Kita rasa nak baca buku, kita rasa rajin nak bangun malam untuk lakukan solat tahajud, kita rasa rajin nak kemas bilik dan sebagainya, apabila kita ada dalam keadaan sibuk dan kita tak ada masa lapang. Sedangkan apabila kita tak sibuk, kita tak rasa pun, tak terfikir pun untuk lakukan perkara-perkara yang bermanfaat ini. Apabila kita sihat, kadang kita banyak buang masa kita, nikmat masa yang Allah telah berikan kepada kita, tapi kita bazirkan, kita buang terhadap perkara-perkara yang tak mendatangkan manfaat kepada kita. Kita boleh tengok drama, kita tengok show yang kita suka dan sebagainya berjam-jam lamanya, dan kita rasa sekejap sahaja. Kita boleh keluar, kita berborak dengan kawan-kawan kita sampai tengah malam, kita rasa sekejap sahaja dan kita tak rasa kita membazirkan masa kita. Sedangkan ini adalah perkara-perkara yang kadang apabila kita lakukan dengan berlebihan, maka langsung tidak mendatangkan manfaat untuk kita. Sedangkan untuk kita melakukan perkara-perkara yang baik, melakukan ketaatan, dengar khutbah dan sebagainya, khutbah yang singkat mungkin setengah jam, tapi kita rasa lama sangat. Betapa ramai yang tidur pada waktu khutbah Jumaat. Untuk kita dengar ceramah setengah jam, rasa lama sangat. Seakan-akan kita membuang masa kita, sedangkan kita boleh tengok TV, kita boleh tengok drama 2-3 jam dan kita rasa itu adalah perkara yang biasa. Dan Nabi sebutkan hadis tadi tentang dua perkara, dua nikmat yang biasa dilupakan oleh manusia, adalah sebagai satu peringatan kepada kita semua sebagai Muslim, sebagai umat Nabi Muhammad SAW, untuk kita sentiasa syukuri nikmat kesihatan dan masa lapang sebelum datangnya masa kita sakit dan masa kita sibuk. Mungkin ada yang bertanya, macam mana sepatutnya cara untuk kita benar-benar bersyukur atas setiap pemberian Allah terhadap kita semua? Macam mana kita nak syukur atas nikmat kesihatan? Macam mana kita nak bersyukur atas nikmat masa lapang yang Allah berikan? Dan untuk menjawab soalan ini, mestilah kita ingat tujuan asal kenapa kita sebagai manusia dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kehidupan kita, segala nikmat yang Allah berikan kepada kita, harta kita, keluarga kita, kesenangan yang kita dapat rasa pada hari ini semua tujuannya untuk apa? Untuk apa kita usahakan dan untuk apa kita hidup dan kita terima segala nikmat ini daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita rujuk kepada surah Az-Zariyat, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan tidaklah aku, iaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, menciptakan sekalian jin dan manusia melainkan untuk menyembah dan beribadah kepada Allah. Apabila kita baca dan kita mentadabbur ayat ini, baru kita tahu segala apa yang Allah berikan kepada kita pada kehidupan yang sementara ini, maka tujuannya tidak lain dan tidak bukan adalah untuk kita melakukan ketaatan terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mendatangkan kebaikan
dan sebagai bekalan kita sendiri apabila kita kembali bertemu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka untuk kita bersyukur atas nikmat pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita adalah dengan kita menggunakan pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, nikmat-nikmat yang Allah pinjamkan kepada kita atas jalan kebaikan dan ketaatan. Nikmat kesihatan kita, memang tak mengapa kadang-kadang kita rasa nak berjalan-jalan dengan ahli keluarga, kita rasa nak bercuti, kita rasa nak bersukan, beriadah dan sebagainya. Itu semua perkara yang dibolehkan. Tapi tak lupa juga untuk kita syukuri nikmat kesihatan ini, kita luangkan juga waktu sihat kita untuk kita melakukan ibadah. Kita perbanyakkan solat kita, tak cukup solat fardu, tapi kita juga perbanyakkan solat-solat sunat kita. Kita luangkan kesihatan kita, masa sihat kita dengan datang ke masjid, kita memakmurkan masjid, kita lakukan solat waktu di masjid sebelum nikmat kesihatan ini ditarik balik daripada kita dan kita tak dapat lakukan perkara-perkara ini. Masa lapang yang kita ada pada waktu ini, maka kita gunakan ke arah kebaikan. Kita tolong ahli keluarga kita, orang tua kita, kita perbanyakkan masa kita untuk melakukan perkara-perkara sunnah, bangun salat tahajud dan sebagainya. Jangan tunggu waktu kita sibuk baru kita rasa semangat nak melakukan perkara-perkara ini. Kita isi masa lapang kita dengan membaca Al-Quran, dengan membaca perkara-perkara yang bermanfaat sebagai tanda kita syukur atas nikmat yang Allah berikan kepada kita semua. Kita gunakan nikmat ini, pemberian ini ke arah kebaikan dan ketaatan terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu hadis yang kita boleh cuba terapkan dalam kehidupan seharian kita, iaitu satu riwayat Al-Imam At-Tirmidzi rahimahullah, di mana Nabi Muhammad SAW bersabda, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni." Antara tanda baiknya keislaman seseorang itu adalah dia meninggalkan perkara-perkara yang tidak mendatangkan manfaat bagi dirinya. Kita ambil contoh daripada baginda Muhammad SAW. Kita lihat bagaimana baginda sebagai seorang Nabi yang maksum, yang tak ada dosa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi bagaimana Rasulullah SAW mensyukuri nikmat kesihatan, masa lapang dan nikmat-nikmat yang lain yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melakukan ketaatan dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada riwayat yang menjelaskan bagaimana baginda Muhammad SAW apabila bangun malam untuk beribadah kepada Allah, sehinggakan merekah kulit kakinya disebabkan lamanya baginda Muhammad SAW beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah seorang Nabi, seorang yang maksum, yang tak ada dosa di sisi Allah. Tapi apabila ditanya kenapa baginda melakukan sedemikian, maka baginda Muhammad SAW menjawab, "Afala akunu 'abdan syakura?" Maka tidakkah aku sepatutnya menjadi seorang hamba yang bersyukur? Itu adalah seorang Nabi yang tak ada dosa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kan kita, manusia biasa yang masih lagi banyak melakukan dosa dan maksiat terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan masih lagi terlalu sikit kesyukuran kita terhadap nikmat-nikmat dan pemberian yang Allah berikan, yang Allah pinjamkan kepada kita semua. Maka kita ambil hadis ini sebagai satu peringatan untuk diri kita sendiri, untuk kita muhasabah diri kita sendiri. Adakah kita sudah menjadi hamba-hamba Allah yang bersyukur, ataupun sebaliknya, na'udzubillahi min zalik, kita takut sekiranya kita dikira, kita dianggap sebagai orang-orang yang kufur terhadap nikmat pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam bissawab. Moga Allah tetapkan keimanan kita semua, moga Allah berikan kita kesihatan, kesejahteraan, moga Allah jadikan kita hamba-hambanya yang bersyukur, moga Allah ridha terhadap kita semua di dunia dan juga di akhirat insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.